Bekas Timbalan Pengarah Hal Ehwal Semasa RTM Khairuddin Cik Long meninggal dunia kira-kira pukul 11.30 malam tadi akibat penyakit pulmonary chronic COPD. Jenazah dikebumikan di tanah perkuburan USJ Subang Jaya selepas Zuhur. Allahyarham dihantar ke Pusat Perubatan Saim Dabi Subang Jaya selepas mengadu tidak sihat kira-kira jam 10.30 malam tadi. Khairuddin, 62 tahun sebelum ini, dimaklumkan ahli keluarganya semakin pulih selepas mendapat rawatan di Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM kerana masalah kekurangan oksigen. Antara yang melawat jenazah, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang merupakan antara teman baik Allahyarham. Berita yang beliau lakukan cukup terkesan, terutamanya berita-berita yang melibatkan soal-soal analisis di mana kita dapati bacaan beliau adalah tepat, dan ini harus dijadikan contoh terutamanya mereka yang mahu terjun dalam bidang kewartawanan. Sementara itu, Abang Ipar Allahyarham, Profesor Datuk Wan Hashim Wanteh berkata, Khairuddin mula didiagnos penyakit berkenaan pada 2011 apabila batuk yang dihidapinya tidak sembuh dan keadaan kesihatannya kemudian semakin merosot. Lepas persaraan dia, beliau masih sentiasa mendampingi RTM lah kan, semacam ingin berbakti, tapi waktu itu dia sudah agak uzur lah, sakitnya agak lama juga bila menderita ni ya, keuzurannya itu ya, dan beliau sangat setia dengan kerjayanya dan mendukung cita-cita negara lah. Itu suatu yang saya ingat, trademark kepada Allahyarham Khairuddin Cik Long ni. Kehilangan beliau pastinya turut dirasai sahabat handai kerana jasanya dalam dunia penyiaran. Sebagai ketua pemberita, beliau merupakan seorang yang berpendirian tegas dalam satu-satu isu, dan dalam seriusnya itu beliau juga seorang yang sukalah jenaka dengan kita-kita semua ni. Allahyarham mempunyai pengalaman luas semasa berkhidmat di RTM, antaranya menyandang jawatan sebagai Ketua Pemberita TV dan merupakan perintis program Salam Baitullah.